Hai, assalamualaikum. Moda kita pada hari ini adalah moto C17. Ya. Hari ini kita nak cerita pasal apa? Kita nak cerita pasal blok. Sekarang saya pakai blok 53. 53 jenama Daihatsu DYS. Lepas tu blok daripada motor High Power asal motor, ya. Blok High Power asal motor dengan seharga RM60 Malaysia. Ya, tak nampak. Sebenarnya saya nak pakai blok 56 sebenarnya. Dulu saya beli di kedai, saya beli kat kedai blok 56 seharga berapa? Tak ingat lah berapa, dalam 75 lah. Dalam 75 blok 56 High Power warna hitam macam tu. Ya, macam yang saya pakai sekarang. High Power. Lepas tu masa nak pasang tu, nak pasang kedai tu, lepas tu blok tu macam pecah lah, pecah patah. Kepala blok tu patah. Lepas tu tak boleh pakai lah, kira buang saja. Blok 56 tu habis melayan RM75 Malaysia. Lepas tu saya pun beli blok ni 53 di tangan orang lah. Harga RM60 saya cakap dia, RM60 dengan kawan saya. Lepas tu blok ni pun dah masak, tak payah nak rondai masa tu, sebab beli kat motor dia baru cabut daripada motor dia dan saya beli dengan dia RM60. Lepas tu pakai dalam berapa bulan gitu, 4 bulan ke 5 bulan. Lepas tu blok tu calar sebab saya naik terlalu laju. Lepas tu saya pun apalagi terpaksalah baiki kat kedai. Baiki apa? Iaitu korek blok. Potong blok, ya. Tu lepas potong blok tu habis dalam semua sekali lah. Buka enjin semua sekali, bersih-bersih habis, tukar piston dalam RM230. Sekali dengan upah lah. Upah RM35 dah, tak cakap saya. RM35, ya. Lepas tu sekarang dia korek satu saiz. Jadi sekarang ni blok 54, ya. Tapi masih slow lagi. Saya ajaknya nak tukar 56, tapi tak ada bajet lagi. So sekarang saya pakai blok 54. Pakai buat pergi sekolah, pulang alik sekolah. Nak gerak jauh-jauh sikit, jalan-jalan jauh sikit boleh lah pakai. Tapi tak standing lah dengan motor Y, LC apa. Kalau EX5 tu boleh tahan lagi lah. Ya, itulah cerita pasal blok, mengenai blok. Nak tahu cerita pasal benda-benda lain lagi, boleh komen kat bawah lah. Komen nak tahu pasal apa, saya akan cerita apa yang terjadi satu demi satu. Motor ni pernah accident. Nak tahu accident kat mana, sila komen, ya. Lepas tu saya akan buat video selepas ini, video lain pula. Lepas tu nak tahu apa lagi, bolehlah komen kat bawah. Raga ni, semua dalam motor ni, semua ada kisah silamnya. Termasuklah ni, tempat duduk ni, cushion ni, seat. Terkoyak boleh koyak macam mana ni. Nak tahu boleh koyak macam mana, boleh juga komen kat bawah, nanti saya akan buat video seterusnya. Saya akan cerita kesemuanya. Kotak rantai, sport ring, exhaust, engine, head, carburetor, grand start dekat dalam tu. Brake disc, kenapa saya tak pakai. Nombor plate kat atas tu. Saya akan cerita kesemuanya. Yang penting anda komen je, nak tahu pasal apa, komen je. Nanti saya akan buat, saya akan cerita satu persatu. Ya, saya buat video motor ni sebab ramai yang minat motor, saya lihat ramai view motor daripada view benda-benda lain.
ya. Setakat ini sajalah video kita, dah 5 minit pun. Saya mohon sangat kepada anda semua untuk share video-video dalam channel ini supaya boleh berkembang maju, dan jangan lupa juga untuk subscribe ya. Jemput kawan-kawan, ajak kawan-kawan sekali untuk subscribe dan like semua video dalam channel ni. Kalau boleh, saya nak kumpul like sebanyak yang mungkin ya. Kalau tak faham saya cakap ni, bolehlah komen ya, ataupun salah cakap lah. Saya orang Kelantan sebenarnya, tapi terbiasa lah, kecek-kecek sikit-sikit ya. Nak try juga, nanti kita masuk EU kan, kita kena kecek-kecek juga sikit-sikit kan, kan? Okey lah, cakap itu sahajalah video saya cerita tentang engine, iaitu head. Iaitu blok. Video ni saya cerita pasal blok je. Saya akan cerita satu demi satu. Satu video, satu bahan, satu benda. Okey, faham? Okey, sekejap itu sahaja. Kita jumpa di dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.